Aksi pertama pusingan ke-16 saingan Piala Malaysia petang ini menyaksikan Johor Darul Takzim berjaya menewaskan KL Rovers di Stadium Sultan Ibrahim. Johor turun membariskan beberapa bakat muda seperti Arif Muttalib Aisar Hadi dan Daryl Syam ditambah penjaga gol muda Harimau Selatan Christian Ahmad Abad. Sementara KL Rovers turun dengan kesebelasan utama terbaik mereka walaupun hadapi gaji bermasalah. Peluang terbaik KL Rovers hadir pada minit ke-20 permainan menerusi penyerang Amirul Uzaini namun berjaya dipatahkan oleh penjaga gol JDT, Christian Abad. Kemudian pada minit 26 permainan Heberti berjaya membuka jaringan pertama menerusi sepakan percuma yang sempurna dari luar kotak. Selang 4 minit aksi Heberti sekali lagi mencatat nama sebagai penjaring selepas mudah menyempurnakan hantaran lintang dari Corbin Ong. Pada minit 71 Heberti berjaya meledak gol ketiga sekaligus mencatatkan rekod hat-trick pertamanya dalam saingan Piala Malaysia musim 2024. 3 minit masa tambahan tidak mampu mengubah keputusan perlawanan. JDT seperti dijangka atasi KL Rovers dengan 3-0. Persatuan Bola Sepak Malaysia rasmi telah menjatuhkan hukuman gantung perlawanan kepada bintang sayap Johor Darul Takzim Arif Aiman Hanapi. Pemain berusia 22 tahun itu terlibat dengan insiden pergaduhan bersama tonggak Perak FC Tommy Mawad pada semasa aksi antara JDT menentang Perak FC. Kedua-dua pemain menerima hukuman daripada pengerusi jawatankuasa tata tertib FAM Datuk Baljit Singh Sidhu yang menyaksikan mereka terlepas 3 perlawanan. Arif Aiman dikesan melanggar artikel 59 Kod Tata Tertib FAM iaitu kelakuan yang menyinggung serta berlaku adil semasa perlawanan. Hal ini akibat daripada tindakan Arif Aiman menumbuk bahagian muka sebelah kiri pemain Perak FC Tommy Mawad pada perlawanan tersebut. Pemain paling bernilai bola Malaysia menerima hukuman penggantungan perlawanan daripada FAM. Arif Aiman juga diberi amaran keras dan hukuman yang lebih berat akan dikenakan jika mengulangi kesalahan yang sama tatkala keputusan yang dikeluarkan masih boleh dirayu. Pertahanan Perak Tommy Mawad menerima hukuman susulan tindakannya menanduk kepala dan mencengkam leher sebelah kiri Arif Aiman pada perlawanan tersebut. Semoga menjadi pengajaran kepada Arif.